Hello hi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi saya cakapkan kepada tuan dan puan. Jadi uh, apa khabar semua? Okey nama saya Anwar Azam bin Afi. Jadi pagi ini eh uh, dah hampir masuk ke tengah hari ni lagi setengah jam. Jadi <coughs> saya nak kongsikan kepada tuan dan puan mengenai dua psikologi. Dua psikologi uh, pengaruh uh, manusia dalam membuat pembelian. Okey. Uh, jadi ini adalah berikutan lanjutan daripada ibu e yang akan saya keluarkan uh, pada uh, 2 Julai nanti. Okey, sebelum tu Puan Salmi, waalaikumsalam, selamat pagi. Okey, Tuan Salikin Sulong, Assalamualaikum. Puan Nadia, terima kasih kerana menonton. Okey, uh, pagi ini saya ada memberikan kalau tengok dekat posting saya, ada tiga, tiga kajian-kajian sebenarnya yang saya lakukan untuk melihat bagaimana Uh, pelanggan, iaitu tuan dan puan lah yang menjawab tu adalah pelanggan dalam membuat uh, keputusan pembelian. Uh, jadi kalau tuan dan puan tengok, uh, tengok dekat dalam tu, Hai Tuan Amirul Farhan, ceria pagi ni eh. Okey, jadi apa yang kalau tuan dan puan belum, belum tengok lagi nanti lepas ni, boleh tengok tiga kaji selidik mengkaji customer behavior, kecenderungan membuat keputusan pembelian. Boleh tengok pada post saya pagi ini, ada tiga uh, kaji selidik yang bila tuan dan puan jawab, kita boleh tengok uh, apa apa jawapannya. Eh? Okay. So, kepada tuan dan puan, terima kasih. Oh, ramai pagi ini. Okay, bagus. Selamat pagi, Puan Fasihah. Okay, so kalau okay, boleh boleh share, boleh dengar suara saya tak eh? Kalau boleh dengar komen boleh dengar dan uh, tuan dan puan boleh share live saya ini sebab saya nak bagi uh, dua uh, strategi dua psikologi manusia dalam membuat keputusan keputusan pembelian. Ah okay sebenarnya macam ni manusia ni uh, marketing okay marketing adalah satu kaji selidik kaji selidik kajian mengenai tingkah laku manusia dalam membuat pembelian. Uh, dia bukan terus menjual saja. Okay? Dia, itu kita panggil marketing. So dalam uh, konteks marketing yang saya nak sampaikan iaitu psikologi ini adalah tuan dan puan ingat dua perkara. Okay? Yang pertamanya pelanggan suka untuk diberi pilihan. Okay? Nombor, nombor satu pelanggan suka untuk diberi pilihan dan kita mesti beri pilihan kepada pelanggan. Sebab apa? Pelanggan uh, Kita tak nak pelanggan pergi kepada orang lain. Okay, bila ada pilihan, dia akan terus fokus kepada kita. Uh, ini intro saja. Eh, belum masuk lagi dua poin tu. Okay, yang keduanya adalah uh, apa tadi saya tulis. Uh, okay, tak semua customer mempunyai kecenderungan yang sama. Kalau tuan dan puan tengok di dalam soalan-soalan uh, yang saya berikan pagi tadi, ada tiga kaji selidik. Kita tengok eh, uh, ada golongan majority yang menjawab soalan, menjawab soalan itu dan ada golongan minoriti yang jawapannya berlainan. Okey, tetapi boleh katakan dia uh, majoriti akan jawab jawapan yang sama, minoriti dia akan jawab dengan jawapan yang berbeza. Tengok balik dekat post saya yang sebelum ini. Okey. Tuan Nakik Hasan, selamat pagi. Dengar dengan jelas ni dari Kota Baru terbaik. Okey. So, Siapa yang dah menjawab soalan-soalan saya pagi tadi di Facebook saya, ada tiga. Eh? Yang pertama berkenaan tentang uh, ada border warna kuning, uh, ada soalan tentang uh, sambung. Apa yang kita fikirkan, warna kuning, uh, pisang, kemudian uh, makan, bisnes. So, dia kena jawablah. Daripada situ je kita tengok ada banyak jawapan yang ada kuning warna, warna biru adalah langit yang kata warna biru adalah baju raya dia yang ada kata warna biru adalah sekian-sekian daripada situ kita boleh buat kajian manusia ni dia datang dengan pelbagai kecenderungan okey kecenderungan untuk membeli kadang-kadang kita kata oh produk ini bagus untuk kurus tetapi pelanggan tak semestinya dia nak kurus dia nak botol yang fleksibel yang boleh bawa ke mana-mana yang tak malu untuk dia bawa Nampak eh? Jadi kecenderungan pelanggan. So kita sebagai uh, penjual kena tahu tentang kecenderungan pelanggan tu. Okey. Uh, terima kasih kepada yang menonton ada 16 orang. Kalau tak faham boleh tanya kepada saya, terus tanya, eh? Kalau nak join sekali live dengan saya, saya boleh tekan button untuk invite live, kita boleh berbual. Okey. Okey, jadi sekarang ni saya nak ceritakan kepada tuan dan puan mengenai dua psikologi, dua psikologi Uh, pembelian pelanggan. Okay? Dua psikologi manusia dalam membuat keputusan pembelian sesuatu barang. Dan kajian ini dibuat di serata dunia dan diguna pakai oleh uh, banyak jenama-jenama besar. Okay? Baik, dengar baik-baik kalau nak catat boleh catat dan kita fahamkan betul-betul. Okay? Sebab ini bukan perkara yang uh, remeh. Kalau tak faham, kena tanya saya. Eh? Okay. Nombor satu, apakah psikologi pengguna ataupun pelanggan dalam membuat keputusan pembelian? Pertama sekali adalah scarcity. Scarcity. Scarcity bermaksud uh, manusia ni dia akan takut kehilangan sesuatu. Dia takut kehilangan sesuatu. Dia akan takut tentang tak dapat. kalau kata dia dia tak ada barang tu, dia risau. Okay? Scarcity, kekurangan. Uh, dia nakkan sesuatu So, dalam konsep scarcity Pelanggan ni okay, Apa yang kita boleh gunakan Selalulah, benda ni sebenarnya kita dah selalu buat Cuma konsep ataupun termanya kita tak tahu Okay, saya terangkan sekarang So, dalam konsep scarcity Biasa kita buat uh, beli, sat, uh, beli hari ini Dan dapatkan uh, free gift Hanya untuk hari ini saja Okay, stock limited eh, Stock terhad Cepat rebut hari ini Nampak? Biasa kan kita buat betul tak? Eh? Kita biasa buat benda macam tu, just untuk tarik pelanggan, rebut peluang keemasan tu, ataupun voucher ini 10% diberikan dan boleh digunakan dalam masa 10 hari saja. Nampak? Dia ada scarcity, ada limitation kat situ. Biasa kita buat. Tetapi bagaimanakah konsep yang sebenarnya dalam menjamin pelanggan untuk betul-betul membeli? kadang-kadang kita dah buat promosi macam tu, stok terhad, limited dan eh, 10% untuk 3 hari saja tetapi tidak ada sambutan. Okey. Jadi macam mana kita nak pastikan perkara itu ataupun offer itu dapat menarik ramai orang untuk membeli? Fahami betul-betul. Dalam konsep scarcity, okey. Peraturan pertamanya adalah pastikan kita mempunyai banyak pilihan. Banyak pilihan ah uh, uh, apa banyaklah banyak jenis. Banyak jenis. Ah uh, Daripada banyak jenis ini, barulah kita choose pick 1, 3, 2, 1, 2, 3 produk untuk kita bagi limitation. Sebab apa? Contoh saya bagi paling mudah. Katalah dia, saya ni menjual jamu. Jamu, uh, okay, katalah saya jual pink lady. Okay, pink lady. Dan pink lady ni uh, untuk untuk kecantikan wanita lah dalaman. Pada masa yang sama, saya menawarkan jamu susuk darah, jamu uh, jamu itu, jamu ini dalam masa yang sama. Eh. Oke, okay. jamu-jamu yang lain ini saya beri 10% discount, Alright. Tetapi jamu Pink Lady, uh, jamu, kan? Okay? Oke, okay. Pink Lady saya offer 50% stock uh, promosi untuk 50% ini terhad hingga 12.30 malam ini sahaja. Oke, okay? so daripada situ, kecenderungan pelanggan untuk fokus kepada Pink Lady lebih tinggi sebab yang lain ni hanyalah 10% saja. Pink Lady 50%. So fokus manusia dia akan tengok kepada 50%. Alright? Itu nombor satu. Yang kedua je, katalah 50%, dah tolak 50% harga dia RM200. Tapi yang lain ni, ada yang RM80, RM30, RM70. Pelanggan yang kecenderungannya berbeza, tidak yang kemampuan pembeliannya tidak mampu untuk membeli, Pink Lady tadi, dia akan fokus beralih kepada option yang lain. Okey. Jadi, apa yang saya nak sampaikan kat sini, dalam pada masa yang sama, bila ada banyak produk yang niche, kategorinya, klusternya yang sama ditawarkan, pelanggan ada pilihan tetapi masih dalam lingkungan kita sebagai penjualnya. Katalah saya cuma jual, okey, Kak beli Pink Lady ini 50% diskaun, okey. Kak limited sampai tengah malam ni je. Apa akan jadi? Okey, apa akan jadi? pelanggan akan buat comparison. Dia akan buat perbandingan. Itu normal. Psikologi manusia, dia nak yang lebih murah, lebih bagus, lebih baik. Betul? Okey. Katalah kita tawarkan satu saja. Pink Lady, 50% discount. Limited untuk sampai tengah malam ni. Apa yang kita akan buat? Kita akan Google. Kita akan masuk Shopee, kita akan masuk Lazada, kita masuk online, online mall dan lah semua. Untuk tengok, ada tak yang lagi murah daripada ni? Tetapi, apabila kita menawarkan satu produk yang premium, 50% discount, Produk yang kurang premium, harga 10% diskaun, kita akan mula beralih kepada produk yang 50% kita tak mampu. Kita fokus kepada yang lain. At the end, orang itu, pelanggan itu tetap akan beli dengan kita. Boleh faham tak? Kalau faham, komen sikit faham. Puan Nur Aini, Tuan Zulkifli Usana, terima kasih kerana menonton. Boleh faham tak maksud kat situ? So, bila kita nak tawarkan sesuatu yang limited, yang terhad pastikan kita ada beberapa jenis barang di dalam kategori yang sama. Teknik ini tidak akan jadi kalau kata kita hanya ada satu solid produk. Because pelanggan, uh, speaking lah eh, pelanggan akan mula membandingkan produk itu dengan penjual yang lain. Dia akan membandingkan produk kita itu dengan apa lagi yang lebih murah eh. That's why dia beli, oh saya dah beli produk B lah, saya nak, tak nak beli produk A. Sebab produk B harga dia murah sikit. Tak kisahlah untuk nak try dulu. See, So, kita sebagai jurujual pastikan kalau kita nak guna teknik marketing untuk psycho pelanggan, okay, because at the end, dia mesti beli dengan kita. Pastikan kita ada dua, tiga jenis produk yang similar, yang sama dengan harga yang berbeza, dengan tawaran yang berbeza dalam kategori yang sama. Boleh? Clear eh? So, lepas ni kalau kata nak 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 fokus, pun <tuh>, dia faham cikgu pula. Okay. Bila kita nak tawarkan sesuatu yang limited nak iklankan limited terhad dan sebagainya pastikan kita ada 2 3 barang dalam kategori yang sama okey dengan harga dan tawaran yang berbeza okey tu itu nombor satu because psikologi manusia manusia ni dia sama saja sebenarnya dia sama saja uh, dalam kaedah pembelian cuma dia ada kecenderungan berbeza okey okey itu nombor satu boleh faham, ya? Terima kasih, Puan Syasha Sa'dan. Uh, siapa lagi tadi, ni? Uh, Puan Fasiha, Puan Bidawati Ismail. Alhamdulillah. Terima kasih. Kalau tak faham, boleh tanya saya. Saya akan kerangkan dengan lebih jelas. Okay? So, apa dia psikologi pelanggan yang kedua dalam membuat keputusan pembelian? Baik. Secara psikologinya, manusia ini akan stick. Dia akan tetap pada satu-satu produk. Uh, penyataan produk yang pertama sekali mereka dengar. Contohnya paling mudah, saya ada beri contoh pada uh, kajian saya pagi tadi di Facebook berkenaan tentang seorang perempuan pergi ke pasar raya. Okay. Dia ternampak di satu signboard, satu sudut, uh, butik menjual kosmetik. Okay. Uh, butik tu jual kosmetik lah. Okay. Harga biasa RM100. Tiba-tiba jualan runtuh 50%. So, RM50 saja. So dia pun beli eh? Dia beli So dalam masa seminggu lepas tu Dia tengok dekat dalam Facebook Ada vendor jual Harga RM30 sahaja eh? okay. So apa yang terlintas dalam pemikiran kita Tentang produk yang RM30 tu ha, Sekejap eh ya, So kena jual dia ni Tak ada bakal tu okay. Puan-puan Bidawati Sekejap lagi saya akan ulas Okay. Seorang wanita pergi ke pasaraya Dia tengok Uh, di kosmetik original lah. Kosmetik ni harga asal dia memang RM100. Tiba-tiba ada jualan murah 50% so harga dia RM50. Dia pun beli. Dalam masa seminggu dia tengok vendor lain jual pada harga RM30 saja. So apa pemikiran pelanggan yang telah membeli produk tadi? So bila saya buat kajian di Facebook tadi, rata-rata menyatakan oh RM30 yang dijual selepas minggu itu adalah mungkin produk fake. Produk tiruan. Okay, sebab produk tu produk original. Ke, tak mungkin akan dijual dengan harga yang sedemikian. Okey, rata-rata akan macam tu. Ada yang juga kata, "Oh, menyesal aku beli awal, patut aku beli yang ni." Okey. So kat situ kita tengok uh, kecenderungan pelanggan memang berbeza. Ah, tak ada masalah. Cuma, cuma dalam psikologi manusia yang saya katakan tadi, manusia akan tetap bila sesuatu benda tu baru diterima. Ish, sale. Eh Pertama kali kosmetik tu keluarkan uh, Discount Sale 50% Contoh paling mudah lah Kan before this ada ada perfume eh. Saya tak lupa jenama apa Yang orang berebut gila-gila punya Pergi dekat butik dia Sebab dijual murah Saya lupa apa nama dia uh, Sampai kan Puan Rasidah pun Nak pergi juga beli Saya lupa jenama apa tu uh, Jenama tu memang terkenal lah So perfume tu dijual dengan harga sangat murah Dan orang berebut untuk membeli Because tak pernah Kosmetik tu dijual dengan harga yang murah Uh, original dan orang pembeli. Tapi bila ada satu produk lain yang dijual lebih murah, kita akan cenderung mengatakan produk itu fake. Sebab apa? Manusia bila dia dah beli satu produk yang telah pun uh, yang telah dibeli sebelum itu, dia akan protect pendirian dia, pendapat dia tentang pembelian dia yang sebelum ini. Oh, aku beli yang ni ni original. Ah, uh, ni aku memang beli kat butik. Ya, yang ni jual ni aku yang RM30 ni aku tak pasti. Uh, sama ada ni tapi mostly fake kot sebab tak mungkin dia akan jual lebih rendah. Boleh faham? Eh? Uh, okay. So, kalau kita sebagai penjual, macam mana nak buat? Macam mana nak buat? That's why datangnya kempen-kempen marketing. Sentiasa masukkan input-input pemasaran untuk refresh balik pelanggan. Contohnya, macam uh, shampoo Safi, tak silap saya. Eh? Maaf kalau saya salah sebut. Eh? Tak maaf, eh? ini, ini contoh saja. Okey Safi mengeluarkan peng, mengeluarkan syampu okey so sampai satu masa dia nak refresh balik dia rebranding balik produk dia untuk naikkan jualan dia fokuskan jualan syampu kepada pengguna-pengguna tudung eh so keluarlah uh, botol baru design baru label baru gambar orang perempuan pakai, pakai tudung dia kata okey syampu ini sesuai untuk perempuan, perempuan yang pakai tudung but basically mungkin mungkin okay, kita tak nak kata Safi lah mungkin jenama X Uh, dia cuma ubah sedikit saja formula ataupun tak ada ubah langsung pun. Apa yang diubah adalah label dan packaging. So, mindset kita sebagai pelanggan, oh, this is a new product. Ini produk baru, aku kena cuba. Dan kita, uh, pengeluar shampoo itu tidak perlu nak meyakinkan sangat kita pun. Kita, mindset kita yang create, psycho otak kita sendiri, Okey, aku pakai, eh betul lah, selesalah aku pakai shampoo ni kalau pakai tudung, Rasa segar. sebenarnya sama sama nampak tak so kita sebagai penjual sebagai founder sebagai businessman sebagai usahawan kita kena sentiasa create sesuatu idea promosi yang fresh yang baru guna benda yang sama fresh macam pizza hut pizza hut mengeluarkan kalau kita tengok menu-menu yang ada dalam pizza hut eh pizza uh, menu yang sama dia ada apa slice daging dia ada benda yang sama je tapi apa yang dia buat dia ada boleh katakan ada dekat 20 menu Domino's ada dekat 20 puluh menu pizza tetapi apa yang dia buat dia ubah-ubah oh yang ni tak guna nanas yang ni guna nanas letak nama ni extravaganza yang ni namanya premium dan dijual dia menggunakan hasil yang sama so so apa yang keuntungan bagi bagi uh, penjual bagi Pizza Hut, bagi Domino's. Mereka membeli satu jumlah daging yang banyak dan dipecahkan kepada beberapa menu. So, keuntungan kat situ lah bagi penjual. Bagi pengguna, kita oh banyak pilihan. So, itu dua. Dua strategi, dua psikologi pelanggan dalam membuat keputusan pembelian. That's why saya kata dalam banyak-banyak uh, posting saya ataupun uh, strategi yang saya bagi tahu dalam grup Tribe Pemasaran Power, bila kita memahami apakah keperluan dan kehendak pelanggan, bagaimanakah behaviour ataupun kecenderungan pelanggan membuat pembelian kita akan mudah fokus. Kalau kita nak jual kepada semua orang bermakna kita tidak menjual langsung. Okay, so fahami siapa pelanggan kita, kaji psikologi pembelian dia dan insyaallah kita boleh tahu apakah strategi yang sesuai nak pasarkan pada mereka uh, macam. Uh, tengok enk, apa teknik anchoring tadi teknok, tengok tengok uh, apa teknik uh, scarcity kan bukan semua orang sesuai okey uh, baik tuan Muhammad Izul Islam apa khabar tuan selamat hari raya uh, okey baik saya nak jawab soalan kepada tadi sejak saya tengok uh, puan Bidawati Ismail kata saya ada plan nak jual satu produk kegunaan ramai so kena jual sekurang-kurangnya dua jenis tak boleh fokus uh, so kena jual sebenarnya dua jenis ke tak boleh fokus satu modal terhad okey sekarang macam ni kalau nak jual satu nak nak menjual sekarang ni saya ini cadangan saya saya saja puan eh okey Sekarang nak menjual satu produk okey cuba cari produk yang ada satu premium satu yang kurang premium okey cari mesti ada mesti ada uh, dapat dua okey dapat tiga lagi bagus dapat tiga produk lagi bagus because kita boleh guna decoy effect decoy effect. Uh, decoy effect uh, saya ada tunjukkan dalam post saya sebelum ini yang berkenaan tentang satu beli baju, satu beli hanger, yang ketiga baju dan hanger. Itu decoy effect. Uh, kalau ada tiga, M -m maksimum tiga produk. Tiga produk. Okay. So macam Puan Bidawati, saya cadangkan boleh fokus kepada dua jenis, satu premium, satu yang rendah. Boleh guna teknik dropship dan sebagainya. Tak bayar, -bayar banyak modal. Uh, kita ada satu yang premium, satu yang kurang premium. Tapi dalam kategori yang sama, tujuan yang sama. Uh, mungkin dia punya features, kelebihan dia berbeza sedikit. Ah, uh, okay? uh, kalau fokus satu boleh, tak salah, tak dosa pun. Uh, tetapi ah, uh, adalah teknik dia, teknik strategi marketing dia. Uh, kita akan fokus kepada benda, -benda itu dan kita kena standby juga yang pelanggan akan mula membuat comparison. Uh, pelanggan sekarang semakin bijak. Psikologi manusia, pelanggan akan membuat pilihan. Okay? Kita sendiri akan tanya, puan nak pilih yang mana? So, uh, saya pilih awak ataupun dia. So, standby untuk macam mana nak jawab benda tu. Okay? So, Puan Nadia kata, beri pilihan produk dalam brand set yang sama supaya akhirnya pelanggan tetap membeli dengan kita. Betul. Uh, itulah konsep scarcity. Okay? Scarcity. Okay? Baik. Pelanggan suka perkara yang dilihat baru dan segar. Curiosity kill the wallet. Yes. <tongan> Pelanggan suka. Dia suka tengok benda yang baru. Walaupun benda tu dia dah gunakan. ADN dia pakai. Eh, sama je. Lupa je. Tapi dia suka. Ubah nama. Ubah label. Ubah packaging. Rebranding dan sebagainya. That's why kita kena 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 kreatif. Saya suka pada pemasaran yang kreatif. Marketing boleh buat benda tu. Okay. So, join group track pemasaran power saya. InsyaAllah saya akan kongsikan banyak kat dalam tu. Okay. Dan, dua, dua teknik ini ada dimuatkan di dalam 50 strategi pemasaran dunia ibu e yang saya keluarkan pada 2 Julai nanti. Hari ini kita akan keluarkan pre-launch untuk tempahan. Jadi, uh, harga apa semua nanti kita akan bagi tahu. So tuan dan puan yang ingin mendapatkan uh, membuat tempahan untuk ibu e itu nanti uh, ada diskaun yang akan diberikan kepada tuan dan puan sebagai penghargaan saya hadiah kepada tuan dan puan yang membuat keputusan dengan pantas. Okey. Dan 2 Julai nanti uh, mulai 2 Julai pelanggan akan mula menerima tetapi bagi order pada 2 Julai dia akan dapat pada harga yang asal. Okey. Jadi itu dia dua psikologi Pembelian pelanggan. So, sekarang ni saya buka soalan kepada tuan dan puan. Kalau ada soalan nak tanya kepada saya, boleh tanyakan. InsyaAllah kalau ada saya boleh jawab, saya boleh jawab. Kalau tak boleh, saya akan hold dulu. Dan kepada tuan dan puan yang nak share, saya ucapkan terima kasih. Share ke grup nak buat apa nama tu. Apa dia tu? Market uh, wash, wash party ke apa benda tu kan? Nah, boleh buat, tak ada masalah. Kita kongsi-kongsi psikologi pembelian pelanggan. So dalam ibu e saya nanti uh, mostly banyak berkaitan tentang benda-benda macam ni, tentang psikologi pembelian pelanggan. Dan at the end kita akan sedar kenapa aku masuk dalam pasar raya, plan nak beli beras, pada akhirnya kita akan keluar membawa satu troli. <laughs> psikologi. Kan kita plan jual banyak barang, pelanggan datang nak beli make up saja. Tetapi dengan keripik, dengan kasut, dengan baju pun dia beli. Sebab apa? marketing, psikologi marketing. Uh, tak payah fikir duit customer ni, ada duit tak ada duit, tak payah fikir sangat. And people dia akan dia akan sanggup berhutang dengan orang lain kalau kata kita boleh beri tawaran yang bagus untuk dia yang sesuai dengan dia. Okey? Okey, jadi terima kasih. Saya nampak tuan Zairul Anwar kat sini. Ah ha, tuan Zairul. Okey, Muhammad Faris. Okey. Ada apa-apa soalan sebelum saya akhiri uh, perkongsian saya ini? kepada tuan dan puan untuk sai dua psikologi pelanggan dalam pemasaran untuk membuat pembelian. Okey? Uh, basically sebenarnya seronok belajar marketing. Uh, jadi kalau tuan dan puan kalau kata ada masa uh, study betul-betul because dia melibatkan psikologi. Once kita dapat kita dah dapat gaji, satu golongan ni dia punya psikologi kecenderungan pembelian, jual lah apa saja produk yang sesuai dengan dia, insya-Allah dia akan beli. Uh, supermarket effect uh, mostly bukan kata perempuan lah lelaki pun sama saya pun sama kadang-kadang plan nak beli bros gigi ubat gigi je sekali dengan macam-macam benda sekali beli uh, uh, the best thing adalah supermarket effect ni uh, saya buat kajian supermarket effect juga puan sebab apa saya buat bazaar dan carnival kan so kita kita nak, nak kita nak study macam mana supermarket uh, tarik pulling, pull crowd untuk datang so benda-benda macam ni lah psikologinya. Kalau kita tengok di di shopping mall, okay, uh, dia ada banyak zon kan, zon makanan, zon itu, zon ini. Tetapi uh, tidak ada salesman pun di setiap line yang perlu jaga untuk menjual kak beli produk ni kak. Promoter yes, tapi bukan semua produk. Tet, uh, mereka tidak menggunakan salesman untuk setiap zon menjual produk mereka di dalam pasaraya. Tidak melainkan promoter. Promoter pun hanya memperkenalkan produk baru ataupun nak nak tingkatkan jualan. Tetapi macam mana kita sebagai pengguna dengan senang hati ambil itu, ambil ini, ambil itu, ambil ini. So uh, mungkin nanti kita akan kita akan ulas mengenai supermarket effect. Uh, Abang kata Puan Nadia, uh, supermarket effect macam mana supermarket membuat jualan tanpa menggunakan salesman di dalam pasaraya. Ha, mungkin eh, selepas ni nantilah Puan Bidawati kata terima kasih pengundangan baru insyaallah insyaallah eh ha, kalau ada apa-apa soalan boleh tanya dekat saya ha, boleh komen insyaallah saya akan jawab baik itu saja uh, perkongsian saya untuk uh, pagi ini dan saya ucapkan ribuan terima kasih kepada tuan dan puan yang menonton bersama dengan saya yang bersetuju dengan saya yang tidak bersetuju tak ada masalah kita raikan perbezaan dan kalau ada pendapat masing-masing kita kongsi-kongsi bersama semoga kita semua semakin uh, bijak untuk melakukan marketing kepada bisnes kita. Baik itu saja daripada saya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye bye.